sebab aku tak dapat nak cover seluruh Asia Tenggara uh -huh. tapi permasalahan dia lebih kepada permasalahan di dalam pencarian data dan juga maklumat khususnya sebelum Melaka. Anda sedang mendengar siaran Tetarik Podcast dibawa oleh kawahbuku.com Assalamualaikum dan salam sejahtera Bersama lagi kita di dalam siri Teh Tarik Podcast yang ditarik khas oleh Kawah Buku Bersama-sama kita, Mat Koi, Iskandar Kamil uh, Dalam membicarakan tentang Menjadi Malaysia Dan ini adalah episod keempat Kita membicarakan tentang uh, tema ini dan kalau minggu lepas kita telah membicarakan tentang hal sebelum Melaka Dan minggu ini kita akan membicarakan tentang... Permasalahan... Di dalam... Pensejarahan... Asia Tenggara... Koi... Eh, um, aku ada buat study lah juga... Sikit-sikit kan... Okay. Kalau... Aku ada baca... Uh, satu tulisan... Daripada John Ladd... Apabila dia bercerita okay. tentang... Uh, perkembangan penulisan... Pensejarahan di Asia Tenggara... Hmm. Dia membahagikan dua kumpulan... Kumpulan Aha. sebelum... Uh, uh, Perang Dunia... Kedua Dan satu lagi kumpulan adalah Selepas daripada Perang Dunia Kedua uh, Kumpulan yang okay. pertama ini biasanya terdiri daripada orientalist mm -hmm. Ahli filologi, okay. pakar uh. batu bersurat mm -hmm. Yang mana uh, di sini adalah peringkat permulaan Di mana persejarahan Asia Tenggara ni terbentuk mm. Kemudian beralih kepada Selepas Perang Dunia Kedua Di sini munculnya sejarawan-sejarawan profesional lah mm -hmm biasanya yang famous uh, sikit DGE Hall eh mm. yang uh, bukunya dijadikan silibus uh, sejarah Asia Tenggara di ah. kebanyakan negara-negara okay. uh, di Asia Tenggara okay. dan uh, beberapa pertembungan yang berlaku di antara mm. kumpulan sebelum dan selepas biasanya disebabkan uh, uh, wujudnya penemuan-penemuan baru ya, kan betul. Uh, betul. Uh, dari sudut uh. arkeologi kan arkeologi mm. uh, kecanggihan hmm. um, kecanggihan sistem, kecanggihan um, teknologi yang ada sekarang Betul. mengubah banyak perspektif dan menimbulkan pelbagai permasalahan-permasalahan uh, baru di dalam pengkajian Asia Tenggara jadi hmm. itu uh, sedikit yang aku boleh uh, memberikan gambaran dan aku rasa engkau orang yang uh, lebih Wajahlah untuk bercerita pada malam ni Tapi bila kau dah huraikan benda tu kan Maknanya kau dah jadi pakar ni Eh tak pakar aku, <laughs> aku kena jadi duduk kat sini aku kenalah buka buku Sudah, sikit Sebab apa nama-nama yang kau sebut aku sendiri pun tak baca ah. Aku belum baca lah belum, ah, belum baca, baca lagi belum Ada buku-buku tu dekat sini ke apa ah. Aku duk penghati-hati ke tengok kalau ada-ada buku ni eh, Kita ada banyak buku asal Tenggara kat sini ah. Tapi aku rasa aku takut kita tak cukup masa kalau okay. kita nak tunjuk satu-satu okay. okay. Melainkan nanti kalau ada buku-buku khusus eh, yang okay. kita boleh tampilkan ah. lah eh? Okey. Aku rasa kau kena brief sikit dalam podcast kita malam pada hari ini ialah permasalahan umum di dalam pensejarahan Asia Tenggara. Okey, aku mungkin aku apa ubah suai sikit apa soalan kau tu lah. Ah kenapa kau nak ubah suai pula? Tak ada. Ubah suai kan sikit tu permasalahan dia lebih kepada permasalahan sebab aku tak dapat nak cover Seluruh Asia Tenggara uh -huh. Tapi permasalahan dia lebih kepada Permasalahan di dalam Pencarian data Dan juga maklumat Khususnya sebelum Melaka hmm. uh, Sebelum Melaka lah sebab kita Nak mengkhususkan menjadi Malaysia, mm -hmm. menjadi Malaysia. Malaysia ni biasanya macam kita siri-siri apa kita yang lepas, episod yang lepas aa, titik mulanya biasanya sejarah konvensional akan memulakan daripada Melaka. Aa, jadi persoalan aa, yang kita dah jawab di dalam siri-siri yang lepas, aa, kenapa tidak apa kerajaan-kerajaan yang sebelum Melaka yang mana Melaka mewarisi aa, mm. sistem budaya politik Uh, dan juga uh, apa beberapa ciri-ciri yang lainlah hmm. kan okey salah satu daripada permasalahan aku punya tunjukan membuat soalan untuk jawapan kau sendiri ah uh, ya? uh, yalah itu aku nak kena ubah <laughs> aku nak kena ubah suai. <laughs> si. tapi betul betul, uh, betul aku nak kena ubah suai sebab bila kau cakap Asia Tenggara aku tak dapat nak cover semua Asia betul, Tenggara betul aku berasa uh, soalan aku uh, tidak tepat untuk uh, menjawab tema menjadi malaysia sebab, sebab Asia Tenggara ni besar tapi pada masa yang sama aku rasa perlu dipertegaskan bahawasanya terdapat kebergantungan sebenarnya ataupun saling kait mengait hmm. uh, antara negara-negara di Asia Tenggara daripada sudut sejarahnyalah okay. khususnya antara Malaysia, Indonesia, uh, selatan Filipina. Thailand dan juga apa Filipina. Hmm. Kan? Itu memang ada kaitan yang sangat-sangat hmm. rapat. Tetapi bila wujudnya negara bangsa, sejarah menjadi terpisah mengikut acuan negara bangsa moden tu. Hmm. Ha, jadi mungkin kerana itu juga yang telah kita jawab kenapa uh, Melaka dipilih. Lah. tapi kita nak bercakap sekarang ni tentang uh, sebelum Melaka Betul. Jadi antara permasalahan-permasalahan yang uh, daripada bacaan aku lah yang aku kongsi lah. Kita kongsi ya, uh, uh, bukannya nak bagi tahu uh, betul ataupun tidak, tetapi lebih kepada perkongsian. Lah. perkongsian aku sebenarnya berdasarkan kepada uh, buku uh, inilah. Uh, yang ini second edition, eh, edisi kedua, A History of Malaysia yang ditulis oleh Barbara Watson Andaya dan Leonet uh, Andaya. Yang ini, ini, yang ini kawah buku punya lah. Kawah buku punya yang ori punya lah. Yang ini yang, yang original version. Eh. Yang ini, ini yang versi, versi kedua. Sebenarnya versi ini sudah pun diterjemahkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Dalam bahasa kebangsaan kita ada. Tajuk apa eh? Uh, sejarah Malaysia Kalau tak silap aku lah oh. Sejarah Malaysia Tetapi Terjemahan daripada uh, Andaya dan Andaya ni lah Andaya-Andaya hmm. uh, ni Menjadi rujukan Kerana mereka adalah Antara uh, Pakar Di dalam uh, Sejarah Di uh, Dunia Ataupun alam Melayu ni lah Jadi apa Permasalahan dia Okey, Okay uh, Permasalahan Yang Dinukilkan Oleh Andaya dan Andaya lah Yang buku uh, Buku yang ini eh. uh, buku, buku yang ini Okay Uh, permasalahan dia adalah Permasalahan kajian sejarah So, di dalam kajian sejarah ni Salah satu daripada Kaedah dia adalah pengumpulan data Dan maklumat lah. hmm. kan? Jadi, menurut uh, Andaya dan Andaya uh, Sejarah khususnya Sejarah uh, Malaysia uh, Yang kita kenali sekarang ni lah, Yang kita kenali sekarang ni Daripada tahun 1400 uh, Ke atas tu Uh, dia ada data-data yang lebih uh, uh, yang lebih komprehensif lah lebih banyak sumber dia lebih banyak sumber dia kerana pada waktu itu sudah ada kedatangan pedagang-pedagang uh, daripada Eropah dan sebagainya kan yang menulis kan Portugis pun sudah masuk kan uh, Belanda pun sudah apa bermain-main di apa Uh, ruang uh, Alam uh, Nusantara Ataupun alam Melayu ni Kan Jadi catatan-catatan tu uh, Boleh diperolehi Diperolehi lah uh, Tetapi Sebelum 1400 Sebab Melaka tu 1400 huh? Kemudian jatuh 1511 Tapi sebelum tu Kita nak tengok sebelum tu Sebelum tu Salah satu daripada Problem dia menurut andaian andaian ni Adalah kekurangan Data-data uh, Kenapa kekurangan Data-data Salah satu daripadanya Adalah kerana Tradisi pendokumentasian secara tulisan. Hmm. Ha, itu sangat kurang. Kita ada prasasti ataupun batu prasasti. bersurat. Ha, prasasti, prasasti ya ataupun batu bersurat kita ada tetapi uh, teks uh, teks ataupun tulisan-tulisan di dalam batu bersurat ini terlalu pendek untuk kita memahami masa lepas kita. Ha, terlalu pendek. Uh, begitu juga dengan apa tu ah uh, Bahan-bahan daripada arkeologi, bahan-bahan daripada arkeologi hmm. ini bukannya uh, mudah, ya? maknanya dia ada apa tu teknik-teknik apa penggalian yang perlu apa sesuai supaya barang tu masih lagi Kepenian apa kan? Uh, terpelihara kan tak rosak kan. Uh, jadi benda-benda ni menyukarkan, maknanya uh, pengkaji sejarah perlu juga untuk uh, bekerjasama dengan bidang-bidang lain contohnya di dalam konteks untuk mengkaji uh, a sebelum uh, Malaysia sebelum Melaka lah kerajaan-kerajaan ha, yang sebelum sebelum Melaka ni maknanya perlu ada kerjasama di dalam pelbagai bidang iaitu multidisciplinary dalam bahasa Inggeris dia maknanya pelbagai disiplin yang perlu datang untuk memetakan dapatan-dapatan tu Hmm. kan. Jadi memandangkan uh, kita tidak ada uh, tradisi tulisan uh, yang apa komprehensif, jadi kesukaran untuk kita memahami. Jadi untuk memahami masa lepas tu daripada itulah daripada artifak-artifak, uh, peristiwa-peristiwa yang mungkin ditemui kan, daripada prasasti dan juga uh, struktur ataupun sistem apa masyarakat pada waktu itu kan. Uh, yang apa diperhati ataupun diteliti oleh pengkaji-pengkaji uh, sejarah uh, begitu juga dengan uh, apa sistem politik uh, struktur masyarakat dan hmm. uh, benda-benda tu menjadi bahan-bahan uh, yang kemudian kita uh, cuba untuk cari correlation ataupun uh, hubung kait dia untuk kita membuat satu rumusan Hmm. Jadi mengkaji masa lepas ni dia sangat tertakluk kepada interpretation dalam bahasa Inggeris ataupun tafsiran. Hmm. Sebab kita untuk mendapatkan fakta yang oh inilah yang sebenar-benarnya ini agak susah sebab kan? kekurangan apa uh, uh, maklumat yang lebih terperinci dan juga yang lebih komprehensif tak macam sekarang lah hmm. macam sejarah moden. Sejarah eh. moden tu bila dah ada tulisan kemudian dah ada apa kertas. Eh. Hmm ada apa teknologi untuk dakwah jadi benda-benda tu lebih lebih mudah kan jadi kalau sebelum tu kita bergantung kepada sumber-sumber luar Sumber-sumber tempatan yang macam aku cakap tadi lah Yang hmm. prasasti ataupun batu bersurat Tetapi tak mencukupi hmm. Terlalu pendek Dan kemudian bila jumpa pula Kemungkinan dah rosak Hmm. Kan batu-batu tu kan dah rosak lah sebab uh, hakisan dan kemudian kita ada masalah macam apa cuaca kita tropika kan hmm. panas banjir dan benda-benda tu dia uh, mempengaruhi kualiti penemuan hmm. artifak yang kita dapat tu. Jadi kita terpaksa bergantung kepada tulisan-tulisan uh, so, ataupun sumber-sumber daripada luar khususnya daripada uh, India, Arab dan China. China. Uh, dan China eh. Dan kemudian satu lagi aku rasa uh, kalau dalam macam uh, buku ni lah macam Andaya-Andaya uh, cakap ni Salah satu daripada problem uh, Pensejarahan Malaysia ni Berbanding dengan negara-negara lain di Asia Tenggara eh negara-negara Asia Tenggara Kita tidak mempunyai satu monumen hmm. Yang gah Yang besar Yang boleh digunakan untuk melihat uh, Peradaban pada waktu tu Contohnya... Contohnya macam Angkor Wat. Yes. Angkor Wat kan. Hmm. Daripada Angkor Wat tu satu kompleks. Uh, Kuil yang besar. Dengan berbagai-bagai apa simbol-simbol. Daripada situ orang boleh mengkaji. Uh, kan? Tapi kalau macam di Malaysia ni... Kita tidak ada monumen yang seperti itu. Kalau tu. yang candi di Lembah Pujang tu? Okay. Candi yang di Lembah Pujang tu... Uh, memang ada setelah dibuat penggalian. Tetapi kan ada satu kes tu kan Kes tentang perubahan Kawasan yang sepatutnya Dijadikan tapak warisan Aku dah lupa dah berita tu Mungkin boleh boleh check lah Sama ada betul ataupun tak Tapi itu adalah satu kes kontroversi Apabila kawasan warisan tu Sudah dimusnahkan Tapi itu sebenarnya problem. monumen kan Tak pasti aku Tetapi pro, tapi point dia tempat sejarah yang merupakan satu warisan tetapi dimusnahkan. Ya. Yeah, kan? Tak itu, tak itu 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 menunjukkan bahawasanya adakah kerana itu yang kita berbalik kepada episod yang lepas tu, hmm. adakah kerana monumen yang ditemui di Lembah Bujang tu bertentangan dengan ideologi ha, negara. Bertentangan dengan ideologi negara yang menumpukan kepada Melayu dan Islam, kerana itu dia dimusnahkan. Ini ni soalan. Lah, soalan. Koi, aku rasa perbincangan ni menarik. Uh -huh. Dan aku rasa belum puas untuk Um, belum sempurna lagi belum sempurna Dalam sempurna. kita membicarakan tentang pers Permasalahan dalam Pensejarahan Asia Tenggara Aku rasa kita akan sambung pembincangan ni Dalam okay. episod yang akan datang Alright. Layari www.kawahbuku.com Untuk dapatkan buku-buku menarik Judul-judul terpilih untuk bahan bacaan Dan bahan kajian anda Jumpa dalam episod akan datang Terima kasih Koi, terima kasih semua